Assalamualaikum, Tita Khalifa. Apa khabar semua? Okey, hari ni Teacher Nadia nak buat aktiviti painting with circle. Nak tahu tak macam mana painting with circle tu? Okey, jom kita tengok sama-sama. Cantik kan painting with circle kita? Kepada anak-anak teacher kat rumah, jangan lupa mencuba. Okey, itu saja dari teacher. Kita jumpa lagi. Bye.